sebelum sambung kita terang sikit. Tak apa, tak ramai lagi pun. Nah, tapi kita cerita dulu lah. Masalah baris. Baris ni kita tahu ada tiga lah, biasa orang tahu deh. Baris atas, fathah. Baris bawah, kasrah. Baris depan, dhammah. Baris atas, fathah, maksudnya kita kena buka mulut lah. Buka ni tengoklah kalau baris huruf tu ialah istifal, buka rendah lah. Sekiranya huruf tu isti'la seperti qa, o, o, buka di belakang kan. O, a, o. Ha. Qa, po. Bukan to. Kalau to tu muncung lah. So, ha, tak tepat. Qa, wa qalu. Asabat. Ha, tu. Sebab dia baris atas. Kemudian baris bawah. Baris bawah. Kasrah. Kasrah ni baris bawah lah. Macam mana cara dia? Kita kena tarik di sini. Ha. Kemudian baris depan. Dhammah. Masalah bibir ni sebenarnya berkenaan dengan baris, bukan berkenaan dengan huruf. Huruf tidak ada kena mengena dengan bibir kecuali waw lah. Waw, fa memang ada kena mengena dengan bibir lah. Tapi kalau macam huruf isti'la, bukan so, tak tepat. Sebab dia buka. Kalau so, bukan buka tapi dia muncung. Faham tak? Ha, gitu. Kemudian satu lagi baris, iaitu baris mati. Baris mati ni macam mana? Baris mati ni dia duduk antara buka dengan muncung. Kalau buka A. Kalau muncung U. Kan? I. Ha, dia duduk tengah-tengah. Dia, kalau A jadi E. E. Itu baris matilah. Kedudukan mulut. Maksudnya kedudukan bibir kita, kedudukan depan kita, apa, bibir dan mulut kita ni ketika baris mati jadi e. E, macam macam ala-ala imalah macam tu, tapi bukan imalah. E. Jadi sebab itu ketika qalqalah, qalqalah kan huruf mati. Kita sebut ab, aj, aja, aja, aba, ada. Sebab apa? Sebab itu adalah huruf mati. Huruf asalnya huruf mati tu, tapi sebab dia qalqalah maka dia bunyi. Jadi e, aba. Boleh faham tak? Gitu juga ketika ikhfa. Ikhfa kan? Tadi syekh kita baca wa kuntum. Sebab apa kita tarik? Waku bagi depan. Nun mati. Nun mati. Kalau kita duduk waku, seolah-olah kita duduk di baris depan. Boleh faham tak? Kalau waku, itu baris depan. Sebab itu kita tarik waku. Sebab apa? Sebab dia adalah baris mati. Ha, baris mati kerukan mulut. E. Ha, macam tu. Kecuali kalau isti'alak lah. Isti'alak. Aku. Tidak e lah. Sebab dia isti'alak. Ha. Boleh faham tak? Okay. Jadi, mana-mana ketika, mana-mana baris mati, kedudukan mulut ialah macam tu. E. Bukan e. Itu baris bawah kan? E. Antara baris, baris atas dan baris bawah. E. A. E. A. I. E. E. Wa kuntum unzila aba. Itu semua kenaan dengan baris sakin. Baris sakin. Tajuk dia ialah kedudukan mulut ketika menyebut baris sakin. Wallahu a'lam. Okey, sila Yusina baca, sila Yusina.
Mikrofon tak buka tu. Al mikrofon. Bismillahirrahmanirrahim. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adha'at ma adha' mak wajib. Adha' tu mak wajib. Panjang. Falamma tu boleh nak baca dua harakat pun. Tapi falamma adha' ayat tu tak boleh baca pendek. Kalau nak baca dua harakat lah. Falamma adha'at ma hawlah. Falamma tu dia jadi macam fuai. Fuai dipanggil fuai mat. Dalam kira asim tak ada fuai. Fuai ni tiga harakat. Dia sekurang-kurangnya empat eh. Kalau nak macam empat, dua, empat. Bukan sekurang-kurangnya empat. Dua atau empat. Kalau dua dipanggil mat empat. Kalau dua ni dah ilah lah lupa pula. Dua ni kenapa jadi lupa? Dua harakat kemudian tawassut qasr. Dua harakat qasr. Kemudian tiga harakat dipanggil fuaiq. Fuaiq. Fuaiq ni tidak ada dalam qira' asim lah. Qira' asim sama ada dua bagi jazari atau empat. Atau lima lah. Jadi falamma adha'at. Falamma adha'at ma hawlah. Jangan waqaf, putus semula. Falamma adha'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Tadi waqaf boleh dhahaba Allahu binurihim kalau nak waqaf lah, tapi dah nafas panjang okeylah. Boleh ambil dhahaba Allah balik. Cuma Allah tu tak cukup tebal. Zahaballahu. Tebal lagi. Zahaballahu. Zahaballahu binurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Teruskan. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summum tu ikhlak kan? Ikhlak kan? Summum bukmun. Ikhlak-ikhlak ni iaitu tukar huruf mim, huruf nun kepada mim. Ada pendapat yang mengatakan bagi renggang sikit dipanggil furja. Tapi pendapat itu kurang tepat. Ada pendapat tu tapi kurang masyhur, kurang disepakati. Yang disepakati ikhlak-ikhlak ni rapat bibir. Summum bukmun. Rapat kan? Summum bukmun umyum. Summum buk. Kaf tadi yang saya sebut Ustaz Wahid ni. Ustaz Wan tadi. Dia tak bunyi. Apa? Huruf kaf tadi. Buk. Hamas dia tu. Summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Aw kasaybim minas samai fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Wa ra'du wa barqun yaj'al.
Teruskan saja. Ya'aluna. Teruskan. Yaj'aluna asabi'ahum fi... Afo. Tebah. Yaj'aluna asabi'ahum... Yaj'aluna asabi'ahum fi... Kenapa panjang? Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadha. Tebal. Minas sawa'iqi. Minas sawa'iqi hadhar al-maut. Fi adhanihim minas sawa'iqi hadhar al-maut. حذر الموت منشون دلو حذر الموت حذر الموت والله محيط والله والله واني ودلو واني فتحة باريس istifal wa nifis. Kalau wallah wa tu tebal. Wallahu. Wallahu muhitun bil kafirin. Apa kan? Wallahu muhitun bil kafirin. Wallahu muhitun bil kafirin. Yakadul barqu yakhtafu. Yakadul barqu. Yakadul barqu yakhtafu absarahum. Kullama adha'a lahum mashaw fihi wa idha azlama 'alayhim qamu walau syaa Allah law syaa Allah walau syaa walau syaa Allah ladhahaba ani pis Allah tebal walau syaa Allah walau syaa Allah walau syaa Allah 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 tebal Allah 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 walau syaa Allah ladhahaba bisam'ihim wa absarihim. Ah, boleh tu. Kita tak mau yang nipis jadi kalau kita sebut huruf nipis, huruf lam, huruf yang tebal setelahnya jadi nipis. Kalau kita nak menyebut huruf tebal, sebelumnya jadi tebal, tak mau. Yang nipis tetap nipis. Yang tebal-tebal. Ha, kita nak latih tu. Teruskan. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Ya ayyuhan nasu a'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ah, walladhina min cantiklah tu. Macam tu. Teruskan. الذي جعل لكم الأرض فراشا الذي جعل لكم الذي جا jangan panjang الذي teragak-agak dia panggil الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء وأنزل زي
wa anzala minas sama. Teruskan. Ma wa anzala, ambil wa anzala. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bih minas sama. Tak boleh, tak boleh. Fa akhraja bih. Ini waqaf, tak boleh waqaf situ. Oh, sambung. Fa akhraja bih. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في dia ikhfa ni ada macam-macam martabat. Kalau nun mati bertemu dengan qaf, nun mati bertemu dengan kaf, dia rapat sikitlah. Sebab kaf ni kat dekat dekat belakang kan. Dekat dah dengan nak dengan khayshum kita ni. Dah hampir lah. Jadi macam in wa in, kalau wa in ni ikhfa kita dah keluar ke depan. Saya tak sebut lagi berkenaan dengan ikhfa ni, tapi tak apalah kita hurai dululah, lebih kurang sikit-sikitlah. Hari lain lah kita sebut berkenaan dengan ikhfa ni. Tapi kalau nun mati bertemu dengan kaf, wa in macam tu. Wa in kuntum. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratim mim mithlih wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa'in lam taf'alu yang tu kiraat Asim juga tapi Jazari. Ada salah satu daripada Jazari yang 80 tu baca wa'in lam. Tapi yang kalau baca yang apa benda yang biasa ni dah wa illam gitu kan bila pun lah. Fa illam jangan lama. Ayat tu dah hampir-hampir kepada nak masuk qiraat lain tu. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin. Okey, sekat tu dulu. Okey. Kita selang-seli dengan murat, dengan mujawab. Naqib, sila naqib. Mikrofon tak buka. Okey. Okey, sila. Nak kena baca surah apa? Silakan. Ada. Pening, Ustaz. Ha? Tak ada surah? Okey. Ambil surah Al-Anbiya ayat 51. Okey, sudah. Al-Anbiya 51. Muka surat 326. 326. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم و
وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ. Saya minum tangan kanan. Tapi kamera ni nampak macam tangan kiri. Tak apa tak? Sila. Idh qala li abihi wa qawmihi ma hadhihi tamathil. Tak boleh wakaf itu. قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ. إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ. قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ. قَالَ لَقَدْ كُنْتُمْ أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. قَالَ لَقَدْ كُنْتُمْ أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. قَالَ لَقَدْ كُنْتُمْ قَالَ لَقَدْ كُنْتُمْ أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. قَالُوا أَجِئْتَنَا بِالْحَقِّ أَمْ أَنْتَ مِنَ اللَّاعِبِينَ. قَالُوا أَجِئْتَنَا
جِئْتَنَا بِالْحَقِّ أَمْ أَنْتَ مِنَ اللَّاعِبِينَ قَالُوا أَجِئْتَنَا بِالْحَقِّ أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين قال بل ربكم ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من Hmm. Mudah-mudah lagi nafas tak apa cukup ni apa ha? Kena latih nafas panjang sikit lagi. Okay. Ambil nah. Tukar lagu. Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da antu wannu mudabirin. فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِنَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِنَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إليه يرجعون فجعلهم جذاذا إنا كبير فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون فجعلهم جذاذا إنا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين
لمن الظالمين في آلهتنا إنه قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون بايتي قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم صدق الله العظيم سيلة عزت عزت سيلة عزت Azad nak baca surah apa? Sambung. Itu baca kat mana? Muratal. Saya Fatihah je Ustaz. Itu Fatihah je hari tu? Haa. Saya baru itu malam selalu dah tertidur Ustaz. Ya. Yeah. Oh. Okey. Baca Alif Lam Mim lah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ازاي saya kurang puas hati ومما رزقنا Ambil dekat mana Ustaz? Wamimma. Wamimma razaqnahum. Tebal lagi ke Ustaz? Bukan tebal. Nipis, Zai. Tapi sofir dia tu. Razaq. Entah macam tak berapa gigi tak rapat. Rapatkan sikit. Wamimma razaqnahum. Boleh Ustaz? وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ
كَانَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ نُمَتِي قَفْ قَفْ تَبَالَ مِ مَسَأَ أَبَ قَفْ تُ apa ikhfa entah tu min nun mati nak masuk qaf kan qaf tu istilah jadi apabila istilah ikhfa entah pun istilah lah min kalau min nipis tu min cukup Ustaz ha وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ Boleh, Zai? Boleh. Salah juga? Boleh. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى ربهم وأولئك هم المفلحون. سامبونغ ذا. أوكي. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذر هم أم لم تنذرهم لا يؤمنون huruf ra entah janganlah sampai ke tahap tu tu jadi macam sentak kalau Kelantan sebut sentak kita nak bagi dia dia ada ra ni dia ada takrir dia jangan sampai putus macam tu apa tadi wallazi إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ dia ada macam apa getaran dia itulah أَأَنذَرْتَهُمْ أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون أم لم تنذرهم لا يؤمنون بس تروسكان Khatamallahu ke bawah kan ni Zai? Tebal. Atas kan? Macam mana Zai? Khatamallahu. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Jangan putus. Qalqalah tak putus ketika qalqalah sughra. وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة أبصار تبع
وعلى أبصارهم تقبل وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Rapat kan je huruf ikhlas. Saya memilih rapat. Dia ada dua pendapat lah, tapi saya memilih rapat. Wama hum bimu'minin. Rapat terus tak Rapat kan. Bertemu bibir. Wama hum bimu'minin. Dia ikhfa syafawi. Samalah dengan ikhlas. Teruskan. Baik Ustaz. Rapat je Ustaz Baik rapat saya tukar. Apa teruskan? Yukhadi'un Allah wal-lalina amanu. Yukhadi'un Allah. Tafkhim. Allah. Yukhadi'un Allah. Boleh Ustaz? Cukup tu kan? Boleh. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم رضا أنت تجيكوا استطالة maradun wudu entah macam duduk untuk entah kena akak betul di kanan salah satu maradun fi qulubihim maradun tak betul tak boleh fi qulubihim maradun فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Okay, sekarang tu dulu. Kita berhenti situ dulu. Syukran. Okay, sila Ustaz Azhari. Ustaz Azhari bertaranum lah. Ayat mana Ustaz Azhari? Bertaranum. Namli. Al-Mulk Ustaz Azhari. Al-Mulk. Okay, si Al-Mulk. Nggak lama dah Namli dah. Al-Mulk. Okay, sila. A'udhu billahi. A'udhu billahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي الذي خلق سبع سماوات طباقا boleh tu ba ma tara fi بَتَرَى فِي خَلْقِ الرَّحْمَنِ مِنْ تَفَاوُتٍ teruskan فَارْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ثم ارجع البصر كرتين قلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما ولقد زينا السماء الدنيا ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا
إِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أوكي. كده. مرتل. Jangan jawab dua orang yang nampaknya hal lain hilang. Murattal. Siapa nak baca ni? Yang belum baca Najmuddin. Sila Najmuddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم. Jauh sangat Zain ni, duduk dekat sikit dengan mikrofon, dengan telefon tu. Dekat sikit. Suara tenggelam. Dekat sikit. Ha, dekat sikit lah. Sekali lah eh. Ya, ya, sekali. Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada naran falamma adha'at ma hawlahu dhahaballahu binurihim. Dhahaballah. ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صار انت tak jadi tu. يبصرون. يبصرون. صم. صم بكم عمي. Yang buk saya sebut tadi masa tajwid tadi, kalau kita dengar tak tahu lah. Yang huruf huruf mati tak boleh duk muncung, buk tu jadi muncung. Huruf mati kan buk sumum bukmun. Sumum bukmun umyum. Umyum. صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَرْجِعُونَ. أَوْ كَصَيِّبٍ مِّنَ السَّمَاءِ فِيهِ ظُلُمَاتٌ وَرَعْدٌ وَبَرْقٌ يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ. مَنْ ينسى؟ يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ بِعَا حُرُفْ عَيْن. يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ مِنَ الصَّوَاعِكِ حَذَرَ الْمَوْتِ. صَوَاعِقِ. الصَّوَاعِقِ. Huruf Qaf ni, walaupun huruf Qaf kita kena tarik sebab dia baris bawah, martabat kelima, tapi jangan berubah makhraj. Kalau sawa'iqi, sawa'iqi dah jadi macam kaf. Makhraj tetap kena berada di belakang. Nas-sawa'iqi. Minas-sawa'iqi. Tak mana tak? Mana? Semula. يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ مِنَ الصَّوَاعِقِ حَذَرَ الْمَوْتِ وَاللَّهُ مُحِيطٌ بِالْكَافِرِينَ يَكَادُ الْبَرْقُ يَخْطَفُ أبصارهم. أبصارهم. صار أنت كون جديد أبصار.
Si, sok ni sama dengan sin, dia makna si makhraj dia. So. Cuma dia dia ada tebal lah. Absarahum. Absar. Jangan muncung absar tadi. Absarahum. Kullama adha'a lahum nashaw fihi wa idha adlama 'alayhim qamu walau syaa Allah ladhahaba bi sam'ihim wa absarihim innallaha 'ala kulli syai'in qadir ya ayyuhan nasu اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذي قتس والذين قتسني نجم الدين نببولا Najmuddin tunggu setengah saat apa Mustaqim on microphone baca Anasa okey sudah. Itu musuh apa Ustaz? Empat. Musuh apa? Apa ayatnya? Masaluhum. Okey. Okay. Sama eh mereka. Sila. Enggak apa tak? Merotal tak? Nah, merotal. Jawab entah masuk siang malam lusa tak? Oh. Sila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم حروف صاد عديده بعدين من دسوس صم بكم عمي بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق. Dia laju sangat. Berhenti dulu. يجعلون أصابعهم. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يا
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم. بوس الماء. سيلا بوس الماء. لاس. Saya nak baca apa tu? Nak baca pun. Nak mendengar sahaja. Tadi syekh kita tu Najmuddin tu hilang terus. Tak ada ni. Habis selesai dah kan? Sadaqallahul azim. InsyaAllah. Awal hari ni. Eh, nak masuk. Ada. Ada, ada. Ustaz Salmah. Nak baca apa tu? Kenapa masuk keluar ni? Ada masalah lain ke? Ada masalah lain. Sila, sila. Mikrofon tak ada tu. Tak ada mikrofon. Ada gambar saja. Saya tak dengar apa pun Puan Salmah. Saya tak dengar. Mikrofon, button mikrofon tak ada tu. Hello. Mikrofon tak ada ni, tak muncul. Allah Akbar. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yu'minuna. Mana boleh start macam tu? Saya tak dengar tadi. Baca semula. Okey, mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tak cukup tu, lam tu. Tak cukup enam, baru empat. Alif Lam Mim. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Dengan ia awal sangat. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ muncung dulu. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ yang awal sangat. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا بِمَا أُنْزِلَ أُنْزِلَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ نُمَتِ قَفْ مِنْ قَبْلِكَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Teruskan. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ya Allah, kita pun cakap dulu, kita jumpa pula. Bahayalah. Sa. Ya, ya. Ada soalan? Sila. Ada soalan. Okey, sila. Apa tu? Apa soalannya? Memang semua apa tu huruf ra mati ke? Yang sebelum dia baris bawah tu semua kena nipis ha. Macam kir tir. Dak. Baris bawah tu maksud dia baris bawah asal lah. Sekiranya baris bawah huruf apa? Huruf baris bawah dengan hamzah lah. Contohnya baris bawah hamzah ha. Kalau baris bawah dengan hamzah wasal, hamzah qatta' contohnya hamzah qatta' okey macam irbah ulil irbah, tapi sekiranya baris bawah tu hamzah wasal contohnya irji'i ra tu ramati sebelum dia tu hamzah wasal hamzah wasal kan, walaupun bila kita start dengan i tapi sebenarnya dia tidak kira situ. Dia kira tebah. Dia jadi tebah. Jadi irji'i. Jangan asalkan baris bawah. Nipih dah. Sekiranya hamzah tu wasal. Maka dia kena tebah. Sekiranya hamzah kotak macam ulil irbah. Macam dia. Gitu juga. Tengoklah huruf tu. Huruf macam qirtas. Ra'ta. Ta. Kalau ta tu tebah. Tak boleh baca nipih. Qirta tak boleh. Sebab ta tu tebal. Sebelum huruf qaf. Huruf qaf isti'la'. Huruf ta isti'la'. Dua butir tebal. Duduk kapit dia tu. Tak boleh macam ni. Pi. Bila dua butir kapit gitu. Jadi qirtas. Dia jadi tak kira qirtas. Jadi berat lah lagu tu. Tengoklah sebenarnya. Berkenaan dengan ra ni. Kena belajar khusus. Ra ni dia. Sebab tu ra tak masuk dalam. Ambo tak sebut dalam bab kau dia. Martabat isti'la' tu. Dia tak masuk dalam isu martabat isti'la'. Dia ada perbincangan tambahan. Walaupun secara umumnya dia termasuk dalam tafkhim. Tetapi dia tidak masuk dalam isti'la'. Sebab dia ada perbincangan lain. Raw ni. Banyaklah cabar dia tak? Kena detail lah. Dia kena detail satu-satu. Kena tengok huruf kalimah demi kalimah. Kena tengok lah. Sebab dia istimewa roh ni. Sila Najmuddin sambung. Entah putus tadi. Kat mana tadi? Hilang tak. Tak banyak tak. Apalah. Sambung. Tutup mikrofon. Okay sila Najmuddin sambung. Entah putih kat mana tadi? Ayat 22. Sila. Auzubillahi minasyaitonir rajim. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء انت kena baiki huruf zain wa anzala zain ni dia sama dengan sin sad dari sudut gigi kita dan lidah kita tu wa anzala wa anzala wa anzala entar lidah entar duduk nak terkeluar tu jangan ni gigi kita gigi bawah ni lidah kita bagi ke bawah ni jangan naik sini ni lidah ni gigi ni lidah kan jangan jangan ke sini kalau ke sini dia nak jadi macam zal ni kat bawah ni dia tidak melekat tapi dia fokus kat bawah gigi bawah wa anzala wa anzala. Silah lagi ke sana? Silah. Wa anzala. Wa anzala.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. زاي شو قالتوا؟ من الثمرات رزقا لكم. Jaki juga gua zai jadi hilang lalu. Okey, teruskan. Nak ambil mana dah ni? Anzala juga lah. Mustamarat wa jazalah. Fa akhraja bihi. فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ رِزْقًا لَكُمْ Entah lidah entah nak keluar ni, entah dah jadi kat sini, entah dah jadi biasa macam tu. Jangan kat biasa. Sini. Ke bawah sikit. Lidah tu tarik ke bawah sikit. رِزْقًا لَكُمْ Teruskan. فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ وَإِنْ كُنْتُمْ dekatkan وَإِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِصُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ Bahaya duduk main apa cek dahi tu berapa? Mustaqim. Sila. Fa'tu bisuratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin. Ku dulu muncul. Masa nun tu tarik. In kuntum sadiqin. فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ الْعَظِيمُ الحمد لله. Selesai juga. Allah'a emanet.